Tuan-tuan, puan-puan boleh rakam. Okey. Saya tahu cerita akak ni. Okey. Akak ni kata dulu dia tak minat dengan MSP, tapi sekarang dia minat dengan MSP. Betul ke? Mikrofon dekat sikit. Betul. Kuat sikit kak. Betul. Okey kak, jujur dan ikhlas akak ceritakan apa yang berlaku pada diri akak. Okey, supaya orang tahu kebaikan produk dari MSP. Okey, dekatkan mikrofon, akak kenalkan diri. Tepukan untuk akak kita. Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk tuan dan puan. Nama saya Sarina binti Nayan, berusia 47 tahun. Saya baru saja menyertai dalam MXL ni, dalam MXB ni, hari ini 1 bulan. Apa yang saya nak ceritakan dekat sini adalah pengalaman saya sendiri. Sebelum ni saya sakit lutut hampir 10 tahun. Baru-baru ni dalam tahun 2013 ni 5 bulan yang lepas saya langsung tak boleh bergerak. Kalau saya nak bergerak, saya kena makan ubat tahan sakit. Kalau saya tak makan ubat tahan sakit, saya tak boleh bergerak. Kalau saya duduk dari pagi sampailah ke malam. Kalau tak ada suami saya atau anak-anak saya yang gerakkan saya tak boleh bergerak. Sehingga kan saya tak dapat melawat arwah abang ipar saya yang sakit waktu tu. Kerana waktu tu saya betul-betul sakit. Kalau saya tak makan ubat tahan sakit, saya tak boleh berjalan. Bila saya melawat abang ipar saya terpaksa tunjukkan saya ni sihat. Takkan saya nak tunjuk muka sakit saya kat abang ipar saya yang memang dah sakit. Takkan dia nak dengar cerita sedih saya pasal saya ni tak boleh berjalan, tak boleh bergerak, tak boleh macam-macam lagi lah. Lepas tu bila saya mengalami kesakitan tu, hanya saya seorang aja yang tahu betapa sakitnya saya menanggung. Orang yang menghadapi sakit seperti saya je yang dapat merasakan betapa sakitnya bila kita tak boleh bergerak, bila kita tak boleh berjalan, bila kita putus harapan. Saya betul-betul putus harapan. Sebabnya bila kita tidak boleh bergerak dalam keadaan sakit, orang sekeliling tidak ambil tahu tentang diri kita, kecuali orang yang duduk di sebelah kita, iaitu cinta hati saya lah, suami saya. Dia yang akan menanggung apa yang saya rasa. Orang lain tidak akan rasa. Tidak ada yang akan rasa bila kita sakit. Tapi itu 5 bulan yang lepas. Awal bulan ni saya berjumpa dengan Cik Mak Nur yang saya anggap seperti adik saya, yang memperkenalkan saya stoken ajaib. Dia bagi suami saya stoken ajaib dan suami saya bagi dekat saya dengan harapan saya sembuh, saya boleh bekerja, saya boleh membantu keluarga saya boleh bermasyarakat dengan orang lain yang selama ni setiap tahun di blok saya tu sentiasa buat kenduri. Bila saya tak pergi, orang akan kata. Bila saya tak pergi, orang akan kata saya tak bermasyarakat. Tapi orang tak tahu yang saya ni sakit. Sakit saya hanya saya seorang aja yang tahu. Bila saya duduk pagi depan TV, bila suami saya pergi kerja, dia nampak saya duduk depan TV. Balik pun saya tetap di depan TV. Sebabnya saya tak boleh bangun. Tapi bila saya pakai stokin yang Cik Mi kenalkan dekat suami saya rasa
stokin ni memang betul-betul ajaib. Sebab sebelum tu saya mengalami sakit di sebelah kiri kaki saya, rasa kebas sampai ke pinggang. Sampai saya terfikir, oh aku ni nak kena stroke ke? Sebab saya tengok abang saya, anak buah saya, semuanya meninggalkan penyakit yang kronik. Jadi saya rasa takut. Saya takut sebab boleh ke saya menghadapi seorang-seorang duduk di rumah dengan keadaan sakit, suami bekerja, anak-anak pergi sekolah. Lepas tu saya ada satu tanggungjawab yang besar. Ada satu tanggungjawab yang besar yang saya terpaksa selesaikan, iaitu saya ni seorang tukang masak. Kalau saya tak masak, kantin saya tak buka. Sebab kantin itulah pendapatan sampingan keluarga saya. Sebab suami saya bekerja sebagai penjawat awam yang gajinya tak adalah besar. Kalau hidup di bandar besar Kuala Lumpur ni, memanglah kalau tidak ada pendapatan sampingan, memang kita susah. Bila Cik Mi kenalkan dekat suami saya bawa balik stokin ajaib ni, suami saya cakap macam ni, yang abang beli stokin ajaib, harga dia stokin ni adalah stokin yang paling mahal abang beli di dunia. Sebab kita 180. Kalau ikut gaji abang tak mampu nak beli. Tapi abang fikir awak yang sakit, kalau awak tak bangun, siapa yang akan uruskan kantin tu? Saya kata, mahal betul stokin ni. Macam mana fungsi dia? Berbaloi ke saya pakai? Suami dia kata pakai. Dia pun pakaikan kat saya. Masa tu saya tengah sakit sebelah badan, itu kebas, tak merasa selama 3 bulan, yang orang semua tak tahu. Bila saya pakai hari pertama, saya tak rasa apa-apa. Saya cuma rasa kaki saya macam semut-semut aja. Hari kedua pun saya pun tak perasan. Hari ketiga saya perasan yang kaki saya yang sebelah kiri yang kebas tu hilang. Saya boleh bangun, saya boleh buat kerja, saya boleh berjalan dengan laju, dan yang terbaru saya boleh naik tangga bangunan MXB. Sedangkan sakit saya ni lebih dari 10 tahun. Inilah ajaibnya stokin yang dapat membantu saya, yang membuatkan saya rasa saya perlu memberitahu orang lain. Bukan kita saja yang nak sakit. Kalau kita tak usaha duduk aja, memang tak ada mendatangkan apa-apa. Kalau kita bergerak, kita tunjukkan dekat orang yang kita sudah sehat, pasti orang akan bertanya, ubat apa kau makan? Tapi saya tak makan ubat. Saya pakai stokin. Saya pakai stokin aja. Bagi saya stokin ni telah membantu saya untuk jadi sihat dan boleh berdiri di sini hari ini. Terima kasih kepada Cik Pak Nur yang telah memberi saya semangat. Terima kasih kepada cinta hati saya, suami saya yang selama ini melayan kerana saya yang berbagai-bagai orang sakit, macam-macam lah kan. Lagi satu saya nak kongsikan kat sini. Bila saya tidur malam, anak-anak saya cakap dalam bilik mama, kalau mama dengan ayah tidur macam kapal perang. Kalau saya mengereng sebelah kiri, bunyi machine gun. Kalau saya sebelah kanan, tidur sebelah kanan, macam bom atom jatuh. Kalau saya terletak,
macam helikopter jatuh. Itu belum lagi suami saya sambung. Kalau suami saya sambung, lagi hebat dah perang kami. Tapi bila saya pakai stokin, bila suami saya pakai stokin, bunyi-bunyi tu dah kurang. Sekarang anak-anak saya cakap apa? Dalam bilik mama dah ada music retro, national klasik. Jadi itulah kelebihannya produk yang saya pakai. Sekian, terima kasih. Itu dapat saya kongsikan dengan semua orang. Terima kasih kepada Puan Sarinah Betinayan. Puan daripada mana?